Adakah anda sedang mencari peti ais baru yang boleh bayar bulan-bulan je untuk rumah anda? Sekarang ni LG ada buat promosi awesome terbaru tau. Dapatkan diskaun 50% untuk 9 bulan yang pertama. Depan saya pada hari ini ada satu peti ais dari LG yang datang dengan smart inverter compressor dengan 10 tahun waranti. Sangat jimat elektrik. Peti ais ni design dia top freezer dan ada water dispenser di bahagian hadapan. Okey, jom kita tengok di bahagian dalam dia pula. Di bahagian atas ni adalah merupakan freezer yang sangat luas, okey, dan ada space plus ice system iaitu moving ice maker yang boleh bantu anda buat ais secara automatik dan jimat ruang. Di bahagian bawah ni pula, okey, kalau anda lihat ada beberapa rak di bahagian kiri dan juga di bahagian pintu. Yang bestnya peti ais ni ada fresh zero zone yang mana anda boleh simpan ikan, ayam, daging tanpa perlu pembekuan. Untuk yang barang-barang anda nak masak hari yang sama kan boleh simpan dekat situ je. Di bahagian kanan ni pula adalah tempat isi air. So di sinilah anda isikan air untuk water dispenser anda dan juga untuk buat ais. Satu lagi, peti ais ni ada door cooling. Door cooling ni pastikan penyucukan yang sekata untuk peti ais anda walaupun anda simpan di bahagian pintu. Peti ais ni juga ada hygiene fresh yang boleh membasmi sehingga 99.9% bakteria. Menarik kan? Dan yang paling best, harga peti ais ni ialah RM80 sebulan. Tapi, anda hanya perlu bayar RM40 sebulan untuk 9 bulan yang pertama dengan promosi terhad awesome. Hubungi kami sekarang untuk grab promosi ni hari ni sebelum stok habis.